Alpha. We're capturing C. Capturing C. Enemy has A. Alamak, tembak dia jauh. Saja kacau. Diorang tak capture B eh? Wow. Diorang capture C. Rasa C tak ambil. Alah, terpakai. Benda tu nak guna untuk second match. Objective almost complete. Keep it up. Capture the objectives. We're capturing A. Enemy taking Charlie. We captured Alpha. Enemy has Charlie. Alamak, silap. Boleh, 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 boleh. Dapatkan B. Nice. Aku nak... Boleh Shash, go.
Alah, tengah reload. Nak cik. Power lah team. Menang. Oh, power jaga. PW eh. Not bad. Best pula KN ni sebab selalu pakai ICR. Ah, cantik. Shishat dulu. Akhirnya aku boleh tenang aman. Tenang aman ya. GG 20 skill. Oi, 4 dead lah power siap. Boleh lah, boleh lah. Ni dah sampai left ni. Aduh, menyusahkan team orang. Terpaksa report semua. Akhirnya setelah 5 season asyik tak dapat masuk. Akhirnya season ni dapat masuk legendary. Tak percaya tengok. Aku punya win rate teruk. Ha. Master 5, Master 4, Master 1 elite. Legendary finally. Yeah. Share guys, saya sudah dapat legendary. Save dulu. Ni lepas ni battle royale lah. Mari tengok. Aku nak dunia ni reload laju. Dapat yang ni lah story lah. Tapi buat masa ni dunia attachment yang ni okey lah. Gravity spike. Akhirnya boleh lah aku pakai. Tak boleh pakai. In rank match. Aku tak pakai ni. Ayuh, tak boleh main lagi. Fine, aku main sekali. Mungkin dia lambat sikit. Mood apa, mood profesional aku dah ada. Rasa ada master 3 tu. Wow, gila. Ni kena banyak pakai inbox message. Let's go, let's go, let's go. Defend the objectives. They have the bomb. Ni aku tak tahulah budak-budak legendary ni main macam mana. Aku ni hati-hati sikit. Mungkin diorang main power. Aku main shit ke. Uish, dua orang je tinggal. Wow, power pun. Diorang je. Wow, power lah dia. Contact.
Masa lu pijak main aku pun hancur tu. Aku nak bawa bom ni lah, sebab ni budak-budak legendary kan. Kita kena buat cara professional. Aku kalau share this one ni banyak main camper lah, sorry lah. Kalau ada orang tu kata diorang suka main Raj, biasa dia setiap player lain-lain. Share this one aku main camper buat objektif, macam plan the bomb ke. Asal lu? Wuih, bomb. Alamak, aku sikit sekali kat mana. Rasa jadi kat luar. Weh, tak dapat tu. Power, power. Boleh, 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 boleh menang. Let's go. Seram saya naik ni. Wah, serius lah. Muntun. Sini. Oh, shotgun. Mana boleh shotgun depan-depan tu. Oh, tak survive lah. Oh, shotgun OP. Korang buat apa-apa. Aku tak nak ambil bom. Aku nak tengok dark legendary main macam mana. Tanya aku rasa legendary. Tanya aku rasa semua legendary. Yep. Alah. Alah, aku siap. Dia satu semua. Dia satu semua. Ha, aduh hai. Ha, ni sniper. Ha, ha, ha. Ha, spam, spam. Tak kena pun. Wait, wait, wait. Wall bang. Ha. Where is it? Silap.
is almost up. Use lethal grenade to attack. Target's in sight. Hey. Apalah, lagi 2 saat ni. Aduh, legendary. Aduh, ni ke? Unexpected. Alah, aku noob lah. Aku budak baru lagi kot. Masuk. Oi! Aku dah perasan tadi. Aku gini tak. Aduh, tembak. Aduh, kesian sniper ni. Bau lah dia. Dan dia sorang. Boleh. Kita boleh. Hidup dalam legendary. Let's go. What's your sake? Ush, macam ada orang dah tembak situ. Asyik dekat situ. Contact with enemy. Ah. Tak boleh pusing dah. Aku punya screen dah. Dah cukup ni. Alah, macam ni. Alah muntun bagi kata-kata semangat tu je. Ya, betul tu. Friendly Molotov out. Bomb has been planted. Aku noob lah legendary damn. Oi, power. Uff, headshot.
Ya, yeah, legendary. Tak dapat MVP. Budak baru. Cik. Oh, dapat. Aku nak tengok kalau legendary accuracy aku teruk. Yeah, dapat. Yeah, legendary. Dengar lagu sambil main COD, ho. Beza, ho. Ni sebelum dengar lagu. Ha, ni selepas dengar lagu. Ha, ambil kau. Dapat balik MVP aku. Ya. Yeah. Bateri pun nak habis ni.